Guys, Daun nak membuat update terhadap pelaburan Daud di dalam Stage W, di mana Daud telah pun membeli S&P 500 untuk bulan yang ke-14. Dah 2 tahun 2 bulan guys kita melabur. Sebanyak RM5,600 telah pun Daud spam. Dan berapakah keuntungan Daud? So make sure korang tengok video ini sampai habis sebab Daud ada sediakan QR code di mana korang boleh claim lah QR code ni secara percuma lah menggunakan apps Bybit. So Daud dah tukar lah. Sebelum ini korang boleh claim menggunakan TNG Wallet. Sekarang Daud dah tukar menggunakan apps Bybit. Dan khas untuk referee Daud saja. So kalau korang belum lagi ada akaun Bybit, korang boleh daftar. Dan kalau korang dah ada akaun Bybit, korang juga boleh daftar akaun baru guna link Bybit Daus di bawah. So tanpa membuang masa, 3, 2, 1, keuntungan Daus dalam Stage W adalah Daus untung sebanyak RM996 guys, bersama dengan 22.95% lah berdasarkan time weight return. Kalau money weight return adalah 21.84%. So itu menjadikan kita punya total value apabila ditambah net deposit dan juga total return adalah sebanyak RM6,608 guys. So adakah korang rasa ini banyak ataupun sikit? Cuba korang komen. Dan so far ini adalah amount yang paling tinggi lah kita punya rekod selama kita melabur dalam S&P 500 ni. Dan to be honest, bagi saya return ini adalah sangat-sangat tinggi lah. Sebab apa? Daus ada KWSP. Dalam KWSP tu ada lebih kurang 20,000 something. Dan Daus hanya dapat dividen RM700 something lah setelah setahun melabur di dalam KWSP. Tetapi dengan hanya RM5,600 Daus punya return adalah RM1,000. So korang boleh nampak lah perbezaan pelaburan yang tiada risk seperti KWSP dan juga pelaburan yang high risk seperti S&P 500 ini. Yes, KWSP selamat tapi returnnya adalah biasa-biasa saja. Tetapi untuk dunia stock returnnya lebih tinggi tapi risknya juga sangat-sangat tinggi lah. So make sure apabila korang nak melabur lah di dalam mana-mana robot advisor ke stock ke personal pick stock-stock tu semua ataupun crypto, make sure korang bersedia untuk risiko-risiko yang akan korang perlu hadapi. So di bahagian aset korang boleh nampak 99% saya melabur adalah ke dalam S&P 500 saja. Memang saya memilih ini sajalah. So ini adalah daripada IVV ataupun iShare iaitu BlackRock lah. Dan deposit plan saya adalah RM100 setiap bulan saya akan pump ke dalam Stage W ni. So kita nak tengok dengan the power of hanya RM100 saja sebulan berapa jauh kita boleh pergi apabila mengalami keuntungan yang setinggi ini guys. 20% bagi saya memang terbaik. So guys, itu adalah update tentang Stage W saya. Jadi Daud juga nak cerita tentang perkara yang sedang berlaku di dalam Russia, di mana mereka telah pun mengambil langkah yang sangat dramatik especially dalam pasaran tenaga global. Jadi Putin telah pun fokus dekat Arktik, bahagian laut yang beku di bahagian North Pole sana, atas Russia sikit lah kan. Dia fokus kat galian Arktik. Untuk apa? Untuk berkuasa dalam pasaran minyak dan juga natural gas. So sejak 2 minggu lepas, Russia dan juga Arab Saudi telah pun memotong produksi minyak mentah sampai lebih daripada 1 juta ton setiap hari. So ini telah pun mengakibatkan harga minyak naik lebih daripada 5% sampailah ke harga $94 per barrel. Jadi ini akan menyebabkan makin susahlah untuk negara-negara barat, tak kisahlah EU ataupun Amerika, untuk mengurangkan inflasi. Dan ECB telah pun meningkatkan interest rate sampai 4% walaupun mereka dalam recession, menunjukkan betapa kritikalnya kuasa ekonomi tenaga sekarang ni. Jadi area Arktik tu mempunyai potensi yang sangat-sangat tinggi. Menurut EIA, kat Arktik tu terdapat anggaran lebih daripada 90 bilion tong minyak dan 30% sumber natural gas. So actually Russia dah lama lah mereka dah leading exploration di kawasan Arktik tersebut dengan kolaborasi dengan negara China. Projek Arktik 2 LNG mereka telah pun diset untuk memulakan produksi mereka pada tahun ini. Dan kalau berjaya, Russia seorang tu je boleh match dengan Arab Saudi dan juga Qatar dalam produksi energi mereka. Dan ini akan menjadi satu masalah besarlah kepada negara West kerana mereka dah tak boleh nak kenakan sanction secara financial lah terhadap negara Russia untuk kontrol mereka lah. Lagi satu, Russia actually sepanjang mereka membuat exploration ni, mereka dah melabur lebih daripada $300 billion untuk kawasan Arktik ni. Jadi potential return yang mereka boleh jana dalam bentuk minyak dan juga natural gas melebihi $35 trilion. Ini tak termasuk lagi sumber-sumber logam yang mungkin ada di kawasan Arktik tersebut. Ini akan membuatkan Russia menjadi lebih kuat daripada segi komoditi. Jadi Russia mempunyai kelebihan daripada segi geografik untuk kawasan Arktik ni. Mereka ada direct access ke Northern Sea Route yang membolehkan diorang mentransport ataupun eksport mereka punya gas dan juga minyak secara terus kepada Asia. Ini akan menjimatkan masa dan juga duit berbanding terpaksa lalu Eropah dan juga Suez Canal. Pasal isu environmental, jangan haraplah Russia nak ambil kisah. Priority mereka sekarang adalah untuk menguasai trade routes. Dengan adanya Northern Sea Route, mereka boleh mempercepatkan penghantaran ekspor mereka
minyak dan gas ke China dengan India dengan lebih cepat. So apa yang Putin cuba buat adalah dia mahu mencuba membangunkan ekonomi Arktik yang banyak melibatkan transportasi kargo melalui Northern Sea route ni ke Asia. Kebetulan juga EU juga dah plan untuk kurangkan kebergantungan minyak dan juga gas Rusia by 2027. Jadi Putin mempunyai masa yang terhad untuk memaksimumkan peluang ini. So berdasarkan semua ini, anda rasa apakah Rusia yang akan buat untuk mengubah landscape ekonomi dan politik dunia? Boleh ke West catch up dengan Rusia ni? Cuba korang komen semua pendapat korang. Dan sekarang saya nak share tentang China, di mana China telah pun terlepas peluang untuk beat Amerika, dan apakah yang sedang berlaku dan apa yang salah lah dengan ekonomi China sekarang ini. So kalau korang tak sedar lagi, daripada dulu China telah pun mempunyai rivalry, persaingan yang hebat di antara USA. So memang ramailah dah biasanya yang kata China ni akan beat USA dalam ekonomi dan juga politik global. Tapi actually semua ini hanyalah hype sajalah. Memanglah pada abad ke-20 USA memang power, especially selepas World War II, dan abad ke-21 pula kemungkinan menjadi milik China. Tapi mereka dah terlepaslah peluang tersebut. Walaupun ada yang cakap China akan menjadi superpower, tapi data menunjukkan sebaliknya. Ramai yang marahlah dengan pendapat ni, tapi the number doesn't lie. Jadi harap-harap lepas ini korang akan lebih faham dengan situasi yang sebenar. Sebelum pandemik, ramai yang jangka China akan memotong USA menguasai dunia pada lingkungan tahun 2030-an gitu. Tapi semua tu kini dah berubah. Sejak 1978, GDP China memang steadily naik. Cantik saja. Dan naik pun average 9% padu guys. Tapi sekarang ia telah pun jatuh dengan sangat mendadak. Hanyalah sekitar 0.8% saja. Dan satu masalah lagi, ekonomi China terlalu bergantung terhadap real estate dan juga infrastruktur. Dan sekarang dah tak ada apa lagi lah nak dibina. Bayangkanlah apabila korang nak boost ekonomi, korang akan membina jambatan infrastruktur. Tapi kalau dah tak ada orang guna jambatan tu pun, in real life memang sangat rugilah segala duit, masa, effort, material yang di-spend untuk membina jambatan tersebut. Kira ROI, return on investment tu memang jatuh lah. So kalau dulu dengan spend $3 untuk infrastruktur, ianya bakal menjana $1 growth terhadap GDP. Tetapi sekarang kena spend $9 untuk mengalami 1 GDP growth. Ini kira diminishing returns lah. Lepas tu China pun dah ada masalah daripada segi demografi mereka, di mana populasi mereka telah pun menurun, dan sekarang ini India telah pun menjadi negara yang mempunyai penduduk yang paling ramai. Ini bermakna productivity akan menurun. Kemudian jangan lupa pasal devaluasi mata wang yuan mereka. Kalau korang rasa US dollar tu teruk, yuan China lagi teruk guys. Hubungan trade dagang dengan USA pun tak stabil, yang mana sekarang yang paling untung sekali adalah Mexico, yang di mana telah pun kat China jadi partner yang utama, dan sekarang Mexico menjadi nombor 1 lah menggantikan China tersebut. Jadi China pun telah pun mencubalah pelbagai effort, masa, dan mereka dah berbilion-bilion untuk membangunkan industri chip sector mereka tersendiri. Namun ianya fail, walaupun dah spend berbilion dolar lah. Ini kerana mereka underestimate lah betapa kompleksnya nak membuat chip-chip ni semua. Dan even India dulu pun dah cuba, walaupun dengan bantuan kerajaan yang kau-kau pun tetap fail. Jadi mereka akan keep on trying for a long time lah. Apa yang Daus nak highlightkan di sini, walaupun China masih memang confirm akan jadi the big player in the whole world, the whole economy, tapi jangan terlalu percaya pada hype. Para analis kata China akan mengalami slowdown yang kau-kau. Purata pertumbuhan GDP akan turun sampai 3.5% saja pada tahun 2030-an. Sekarang ini ramailah yang mengkomparekan situasi China dan juga Jepun pada era 1990-an. Tapi bezanya, masa Jepun jatuh, mereka telah pun menjadi negara yang mempunyai pendapatan tinggi, dan China sekarang ini masih lagi di tahap middle income. Maknanya Jepun jatuh apabila mereka dah berada di tahap yang tinggi, dan mereka stagnan yang agak lama lah untuk repair mereka punya kesilapan ataupun ekonomi bubble yang mereka alami dulu. Sampai sekarang mereka perlu hadap situasi tersebut. Cuma beza dengan China, mereka masih lagi naik guys, tapi dah terciduk. So kita nak tengok macam manakah mereka control mereka punya ekonomi. Adakah dengan mempunyai command ekonomi, China mampu untuk menerajui seluruh negara yang sangat-sangat besar ni kan? Sebab actually adalah agak sukar untuk satu entity control the whole nation. Berbeza dengan dunia kapitalis, mereka akan let the market decide everything. Mereka akan membenarkan each individual melakukan apa yang mereka rasa terbaik. Compare dengan the command economy, satu pihak saja akan control the whole nation. So kebolehan pemikiran
dan akan ada lebih limitasi lah compare dengan setiap para individu mengkontribut mereka punya idea, otak, brain power mereka untuk society semua. Jadi itulah saja update Daus tentang minyak dan juga China. Harapnya ini akan membantu korang untuk lebih faham benda yang kompleks ini dengan lebih mudah. So guys, saya ada selitkan QR code dalam video ini. Make sure korang guna app Spybit untuk claim QR code tersebut. Dan kalau korang belum lagi tekan button ada subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.